Ayo mengenal nama-nama hewan berdasar urutan huruf. A. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kuda. L. Lobster. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orangutan. P. Panda. Q. Kuol. R. Rubah. S. Sapi. T. Tapir. U. Ular. V. Vikuna. W. Walrus. X. Xenopus. Y. Yak. Z. Zebra. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya.